Ya, okey, untuk membina kesejahteraan negara. Okey, dan kalau katakan kamu semua ada sebarang soalan yang ingin ditanyakan, boleh terus tulis dalam Zoom chat. Okey, untuk apa? Untuk bertanya apa-apa juga soalan yang kamu tak faham. Ya, bahagian-bahagian yang kamu tak faham. Baik. Membina kesejahteraan. Okey. Untuk membina kesejahteraan negara, maka perlulah dua perkara ini perlu diwujudkan. Pertama, perpaduan kaum dan juga integrasi nasional. Dua item ini, kamu kena ingat bab tujuh, dua item inilah yang menjadi asas untuk membina kesejahteraan negara. Okay. So, perpaduan kaum dan integrasi nasional. Dan usaha untuk perpaduan dan integrasi nasional ini perlu dipupuk, perlu dicetuskan melalui dasar-dasar pembangunan sosial. Maknanya melalui alat-alat seperti pendidikan, perlu budaya, bahasa dan aktiviti-aktiviti sosial. Jadi dasar ini termasuklah dasar pendidikan kebangsaan, memperkasakan bahasa Melayu, okey, sebagai bahasa ilmu dan perpaduan, okey. Kemudian juga dasar kebudayaan kebangsaan dan sukan untuk perpaduan, kemudian membentuk rukun negara sebagai tonggak kesejahteraan negara. Jadi inilah okey unsur-unsur ataupun alat-alat yang digunakan untuk membentuk perpaduan kaum dan integrasi nasional bagi membina kesejahteraan negara. So itu sinopsis bagi bab ini, membina kesejahteraan negara. So kalau kita lihat, okey, kita dah nak merdeka minggu depan pada 31 hari bulan, kita pada hari Kamis. Pada hari Kamis kita akan menyambut kemerdekaan negara yang ke-65. Jadi kita harus mempersiapkan diri untuk kita menyambut kemerdekaan negara. Dan frankly speaking, sebenarnya cikgu agak terkejut jugalah apabila sebenarnya apabila cikgu, okey, kamu tahu kan sebenarnya aktiviti cikgu pada setiap hari Ahad, cikgu akan basking, ya. Cikgu akan main music basking di Putrajaya. Dan cikgu, kami, band kami akan memberikan hadiah, okey, kepada hadiah berbentuk CD. Dan hadiah itu kami berikan kepada pengunjung-pengunjung food truck tu, yang mana mereka boleh menjawab soalan. Dan biasanya soalan-soalan tu diorang bagi pada cikgu lah. Cikgu bagi. So cikgu bagi soalan sejarah, okey, kepada pengunjung-pengunjung yang ada di food truck tu. Dan normally mereka sukar untuk menjawab. Especially bila cikgu tanya, okey, bilakah tarikh ataupun kita katakan tahun ini kita menyambut kemerdekaan yang keberapa? Memang ramai yang tak dapat jawab. Semua macam nganga. Macam, jadi kalau yang ada bawa anak, baru dia boleh jawab. Sebab anak akan bagi tahu, bah, kita menyambut 65. Okey, yang kemerdekaan yang ke-65. Barulah abah dia angkat tangan. Okey, 65. Bermakna ramai yang tak alert tentang kemerdekaan negara kita. Dan even mereka tinggal di Putrajaya, mereka tak tahu sebenarnya Putrajaya tu ambil nama apa. Sampai cikgu cakap, okey, sebenarnya Putrajaya ini sebenarnya diambil daripada nama apa, nama tokoh mana. Semua ganga, semua diam. Padahal ni orang semua orang dewasa ni. Semua macam, okey, kan? Takkan tak ada seorang pun. Sudahnya adalah seorang kan. Okey, tahu. Bila cikgu tanya, okey, apa jawapannya? Okey, diambil daripada nama, okey, Tunku Abdul Rahman. Iaitu Perdana Menteri kita yang pertama. Baru dah dapat. Bila tanya, okey, macam mana jawab? Oh, saya sebenarnya guru. Baru, maknanya ada guru juga yang lepak kat situ. So, dia pun minum dan dia yang boleh jawab. Cikgu ingat kalau tak ada guru tu, cikgu rasa memang semua orang tak boleh jawab pun. Jadi, maknanya apa? Maknanya kesedaran tentang sejarah. Okey, tentang sejarah Putrajaya, even itu yang paling senang. Dan juga, okey, kemerdekaan ni kali keberapa, itu pun paling senang. Ramai yang tidak tahu. Jadi kesedaran sejarah ini kurang, ya. Realitinya ianya kurang di kalangan rakyat kita. Jadi ini agak mengejutkan lah bagi cikgu lah, ya. Agak mengejutkan. Jadi bagaimana untuk kita membina kesejahteraan?
kalau kita tidak sedar tentang apa kepentingan, okay, kepentingan sejarah ini sebenarnya. Jadi itu yang cikgu alertkanlah di sini. Baik. Untuk membina kesejahteraan, okay, kalau kita lihat, okay, iaitu paling penting dua, okay, unsur yang paling penting adalah, okay, perlu untuk, okay, perpaduan dan integrasi nasional. So kalau kita lihat di sini, okay, apakah maksud perpaduan dan integrasi nasional? So dia dua konsep ni, ya. So konsep, okay, perpaduan kaum dan integrasi nasional. So apa itu perpaduan kaum? Kalau kita lihat, okay, perpaduan kaum dan integrasi nasional ini sebenarnya kedua-dua konsep ini lahir daripada Perlembagaan Persekutuan. Kita tahu Perlembagaan Persekutuan kan, iaitu satu set of undang-undang tertinggi negara kita yang cerita tentang okey, apakah hak kerakyatan, okey, dan juga hak asasi manusia, hak asasi rakyat Malaysia, dan apakah tugas-tugas ketua negara dan sebagainya. Itu ada dalam Perlembagaan Persekutuan. Dan satu lagi konsep ini berteraskan prinsip rukun negara, iaitu prinsip lima rukun negara itu. Daripada kedua-dua ini, maka lahirlah matlamat konsep perpaduan kaum dan juga integrasi nasional. So, apa itu perpaduan kaum? Perpaduan kaum ialah keadaan rakyat daripada pelbagai etnik, macam kita, ya, rakyat daripada pelbagai etnik, agama dan wilayah hidup aman. Ya, hidup aman dalam masyarakat yang bersatu. So, bila masyarakat bersatu, mereka memberikan komitmen yang penuh kepada identiti kebangsaan berlandaskan Perlembagaan Persekutuan dan Rukun Negara. Maknanya, rakyat akan memberikan komitmen yang tinggi terhadap identiti seperti bendera negara, lagu negaraku, okay, jata negara. So berikan komitmen dan kepercayaan penuh kepada identiti kebangsaan ini dan memeliharanya. So bila kita semua bersatu, maka kita dapat membentuk perpaduan kaum. Dan perpaduan kaum ini sebenarnya di dunia sangat sukar untuk dibentuk. Hanya beberapa negara sahaja yang dapat hidup dengan aman, okay, dalam keadaan pelbagai etnik, kaum, agama dan wilayah. Kamu tak boleh comparekan negara kita dengan Korea Selatan. Kita tak boleh comparekan dengan Jepun. Kenapa? Kerana negara-negara mereka berdasarkan satu bangsa, iaitu Korea Selatan dengan bangsa Korea Selatan je, bangsa Korea. Begitu juga dengan Jepun, bangsa Jepun sahaja. Jadi mereka dapat membentuk perpaduan tu automatically sebab mereka sama-sama bangsa, satu bangsa. Berbeza dengan Malaysia, berbanding dengan Malaysia. Malaysia ni kita ada Melayu, Cina, India, Kadazan dan sebagainya. Jadi sebenarnya agak sukar untuk menyatukan semua kaum ini. Okay. Maksudnya kita terbeban dengan berbagai kaum lah cikgu. Baik. Kita tak kata kita terbeban. Tetapi sebenarnya sejarah telah membuktikan bahawa negara kita memang terbuka. Okay, menerima keterbukaan dan menerima kemasukan semua kaum-kaum yang lain, maka ini telah membentuk negara kita yang majmuk. Dan mahu tak mahu, kita kena terima hakikat bahawa kita hidup dalam keadaan masyarakat pelbagai kaum. Kita dah tak boleh menolak. Berbanding dengan Korea Selatan ataupun Jepun, mereka satu bangsa saja, mudah. Kita memang sukar. Namun begitu, okay, walaupun sukar, kita telah berjaya membentuk sebuah negara yang bersatu padu dengan pelbagai kaum ini. Dengan syarat, maknanya dengan syarat apa? Dengan syarat kita saling hormat menghormati antara kaum. Itu paling penting. Dan mungkin ini adalah kita kata sebagai satu isu sensitif, ya, di mana kalau kita lihat walaupun kita hidup dalam pelbagai kaum bersatu padu,
Tetapi kita masih lagi merasakan bahawa sebenarnya kita okey ada spark-spark tertentu yang melibatkan kata apa melibatkan sebagai melibatkan apa boleh mencetuskan kepada perpecahan perpecahan kaum, boleh mencetuskan kerusuhan, boleh mencetuskan permusuhan. Tetapi harus diingat bahawa kita semua still berpegang kepada satu negara. Kita adalah bersatu. Jadi kita kena redha, kita kena redha lah sebenarnya. Okay, fungsi kaum-kaum ini. Fungsi kaum-kaum ini. Kita mau tak mau kita kena redha lah. Kita kena terima dengan terbuka bahawa dalam negara kita ni, okay, mau tak mau kita lihat kaum-kaum kita ni semua ada fungsi masing-masing. Sebagai contoh ya, bukan cikgu nak clarifykan satu kaum dengan satu pekerjaan, tetapi itulah yang majoriti yang melakukannya. Sebagai contoh, kalau macam Melayu, okay, majoritinya menyertai perkhidmatan awam, okay, sebagai kaki tangan kerajaan, dan juga okay banyak terlibat dalam okay banyak terlibat dalam pertanian, ya, pertanian, okay, serta juga sedikit sahaja dalam bidang perdagangan. Kalau kita kata kaum India, majoritinya okay terlibat dalam pengangkutan, okay, pengangkutan, dan juga ada yang terlibat dalam perundangan sebagai lawyer, okay, itu banyak, okay, dan juga sebilangannya ada sikit-sikit dalam kakitangan awam pun ada, tapi majoriti ya, cikgu mentionkan majoriti. Dan kaum Cina, majoritinya terlibat dalam perniagaan, okay, tetapi ada juga yang terlibat dalam kakitangan awam, okay. Jadi kita kena faham, okay, dan kena terima bahawa inilah fungsi kaum-kaum yang berbeza-beza. Kalau kita tak terima, maka akan berlakulah okay, perpecahan dan konflik. Dan ini kita tak mahu. So, sebab itu kalau kita lihat dalam pentadbiran negara, mahu tak mahu kita kena terima hakikat, majoriti yang menyertai pentadbiran negara adalah kaum lain. Majoriti. Dan ini melibatkan ketuanan Melayu. So, kalau cikgu lah, kalau cikgu sebagai orang bukan Melayu pun, cikgu akan terima hakikat bahawa inilah negara kita dan kita kena accept benda ni as a fact, okay? Dan kita tak boleh, orang kata apa, kita kata sebagai apa tau, let's everybody doing their parts, okay? Biarkan orang-orang itu menjalankan peranan masing-masing. Who knows, kalau kita yang jadi menteri-menteri pun kita tak tahu apa yang kita buat agaknya. Kalau kita kata menteri-menteri tu rasuah, okay, dan sebagainya, mungkin kita pun kalau kita jadi menteri pun kita pun rasuah juga. Kita tak tahu, kan? Jadi let them, okay, let any other people do their part dan kita buat kerja kita. Jadi kita akan dapat bersatu di bawah satu negara, ya. Dan mana tahu, mungkin dalam kalangan kita ni ada yang akan jadi Perdana Menteri, kita tahu kan? Baik, tapi paling penting, perpaduan kaum itu sangat penting. Baik. Okey, itu maksud perpaduan kaum. Iaitu rakyat, okey, daripada pelbagai etnik dan agama hidup dengan aman dalam masyarakat yang bersatu. Dan satu lagi, integrasi nasional. Satu lagi konsep dalam bab ini ialah integrasi nasional, iaitu satu proses dinamik yang satu proses yang apa tahu merapatkan hubungan masyarakat antara negeri okay, antara negeri dengan wilayah bagi membentuk satu bangsa, dan mereka ini juga mempunyai identiti sendiri berteraskan perlembagaan persekutuan dan rukun-rukun negara sama juga. Jadi masalahnya di sini rupa-rupanya kita bukan ada masalah perpaduan kaum semata-mata, tetapi kita ada masalah untuk mensatukan, menyatukan rakyat bagi setiap negeri yang berbeza-beza. Sebab apa? Sebab kamu kena ingat pada zaman dahulu, setiap negeri-negeri ini adalah negeri Melayu tersendiri. Seperti negeri negeri Selangor dengan orang-orang Selangornya, negeri Perak dengan orang-orang Peraknya, negeri Kelantan dengan orang-orang Kelantannya. Sebenarnya, okay, mereka ni tak bersatu.
mereka bersatu dalam negeri masing-masing sahaja. Sebab itu, okey, pengajarannya, kita mudah dijajah oleh British, kita mudah dijajah oleh Jepun dan sebagainya. Kerana apa? Kerana negeri-negeri ini tidak bersatu. Ha, tak macam sekarang. Negeri-negeri dulu ni, frankly speaking, Jepun cakap, diorang sangat tinggi dengan semangat kenegerian. Orang Kelantan dengan Kelantannya. Tak cari tanya Syah. Kalau pergi dekat apa pertandingan MSSK ke kan? Kan? Kalau pertandingan tu, oh, orang Kelantan, Kelate, hok Kelate je. Kalau Ganu, got Ganu je. Kan? Oh, kalau jumpa tu, nak gaduh je, nak gocoh. Gitu. Kan? Betul. Sampai sekarang, betul. Tak boleh jumpa. Kalau jumpa orang Selangor, kan? Nak gocoh je gitu. Saling kutuk-mengutuk. Oh, pelajar Selangor tu. Yang Kelantan pula kata, macam-macam. Semangat kenegerian ini yang sebenarnya menyebabkan negeri-negeri itu susah untuk bersatu. Jadi, kita kena bentuk dan kita kena satukan semua negeri-negeri ini, dan bila nak satukan semua penduduk di negeri ini, kita panggil dia sebagai integrasi nasional. Sekarang faham tak? Integrasi nasional itu apa? Okey, iaitu penyatuan. Okey, negeri-negeri ini. Penduduk-penduduk di negeri-negeri ini disatukan. Itu dipanggil integrasi. So kita hadapi dua masalah tu. Maknanya apa? Kita menghadapi masalah nak satu padukan kaum, satu. Yang kedua, nak satu padukan penduduk-penduduk bagi negeri yang berbeza. Itu dipanggil integrasi nasional. Sebab semangat kenegerian sangat kuat. Okey. Tapi sekarang ni tak terasa sangatlah. Kalau dulu, back to 1970s, 1960s, orang Kelantan tak dibenarkan kahwin dengan orang luar. Dia ada istilah apa tau? Mu kenapa? Mu? Bapa mu kahwin dengan orang luarnya? Statement tak ada ke? Tak ada ke statement? Sign kita tak ada ke? Betul tak, Syah? Okay. So, dia nak cari orang negeri yang sama je, betul? Dan sebab cikgu pun alami je kan. Sampai dipersoalkan, kenapa pilih orang luar? Kenapa tak pilih orang negeri sendiri untuk kahwin? Sampai tahap macam tu. Betul, cikgu tahu. Jadi, bermakna, okay, salah satu agenda kerajaan ialah untuk integrasikan penduduk-penduduk negeri-negeri ini. Itu dipanggil integrasi nasional. Saya pilih luar negara je lah. Kalau cikgu diberi peluang pun, cikgu nak kahwin dengan orang luar negara. Orang Britain ke, orang Turki ke, kan, orang Itali ke, kan. Alamak, Syah, kan. Jangan macam tu, alamak. Tak apa, cikgu ada. Baik, susah je. Agak tiba kat situ. Okey, jom. Gurau. Okey, baik. So kita lihat perpaduan kaum dan integrasi nasional. Baik. Salah satu usaha kerajaan untuk membentuk integrasi nasional adalah dengan menyediakan perkhidmatan feri Malaysia. Untuk pengetahuan kamu back to 1985 kalau tak salah cikgu. Negara kita telah membeli sebuah kapal. Ini kapal ni iaitu dipanggil Cruz Muhibah. Dan kapal ini untuk menghubungkan orang-orang Sabah Sarawak dengan orang Semenanjung Malaysia. So dia punya perjalanan daripada Semenanjung Malaysia sampailah ke Sarawak dan juga Sabah. Bertujuan untuk apa? Supaya orang-orang Sarawak boleh mengunjungi Semenanjung Malaysia. Orang-orang Malaysia pula Semenanjung Malaysia boleh pergi melawat orang-orang Sarawak dan Sabah. Dan ini bertujuan untuk integrasi nasional. Tapi perkhidmatan ini terhenti pada tahun 1989 apabila berlaku kebakaran di ruang enjin dan satu lagi kerana kos penyelenggaraannya yang sangat tinggi. Kamu tahu tak apa yang berada di feri Malaysia ni? Satu ketika dahulu, feri Malaysia ni sebenarnya dekat atas ni ada macam-macam. Ada kelab malam, ada restoran, ada surau,
Kemudian ada apa kawasan Bukit Padang. Kemudian ada kawasan untuk buat family day. Ha, ini memang untuk family lah. Ah, Ferry Malaysia ni dulu. Ah, hebat. Kalau orang pergi, orang kata, oh kalau pergi naik Ferry Malaysia ni, orang have-have lah. Ah, orang kaya-kaya. Siap boleh buat family day dekat Ferry Malaysia ni. Ah, ada padang. Bukan padang bola sepak lah. Tapi padang macam macam court badminton atau macam gelanggang apa gelanggang basketball ada di atas sini ya. Ah, boleh buat family day kat atas ni dulu. Ah, tapi sayangnya okey pada dia terhenti pada 1989 kerana okey kerana kos penyelenggaraannya yang tinggi. Ah, nasib baik dia berhentikan. Kalau tak teruskan juga tak tahu apa jadi. Takut-takut jadi macam Titanic lah pula. Kan? Baik. Jadi inilah Ferry Malaysia. Ya. Yeah. Okey. Dan kalau kita lihat, kita akan beri tumpuan kepada perpaduan kaum dulu. So kalau kita lihat latar belakang hubungan kaum. Okey, kita tahu sebenarnya di Malaysia ni, di tanah Melayu ni, okey, orang-orang Cina, orang-orang India, okey, telah pun berada di negara kita, okey, berada di tanah Melayu ini sejak daripada zaman Kesultanan Melayu Melaka lagi. Akibat perdagangan lah. So, diorang datang sini. Jadi, apabila British menguasai negara kita, maka pentadbiran British telah menyebabkan pemisahan kaum. Kaum ini dipisahkan dari sudut kegiatan ekonomi dan pertempatan. Maknanya, dipisahkan mengikut jenis kerja dan juga kawasan tempat tinggal. Jadi bila dipisahkan ini menyebabkan ia sukar untuk setiap kaum ini menyukarkan setiap kaum untuk memahami adat resam dan budaya kaum lain. Susah. Jadi selepas Perang Dunia Kedua, usaha-usaha dilakukan oleh para pemimpin pelbagai kaum untuk bekerjasama bagi mewujudkan perpaduan. Dan beberapa faktor sejarah dikenal pasti punca. Apakah sebenarnya faktor-faktor sejarah yang menjadi punca kepada masalah perpaduan ini, cikgu? Antaranya iaitu kesan akibat pentadbiran British, kegiatan ekonomi dan pertempatan yang dilakukan oleh British dan juga sistem pendidikan serta fahaman politik yang telah diterapkan oleh British. Sebagai contoh, kalau kita lihat pentadbiran. Okey. Kesan dasar British, pentadbiran. Pentadbiran British bermula pada tahun 1874 apabila berlakunya pengenalan kepada sistem residen. Dan sistem residen ini telah diamalkan di negeri-negeri Melayu bersekutu. Iaitu negeri apa? Empat negeri kan? Empat negeri Melayu bersekutu. Iaitu Selangor, Perak, Negeri Sembilan dan Pahang. So keempat-empat ini menerima residen British. So bila menerima residen British, maka bermulalah pentadbiran, pentadbiran British. Dan dasar British yang mengutamakan, dasar British yang mengutamakan sektor ekonomi menyebabkan pekerja-pekerja dibawa masuk dari luar, untuk bekerja dalam sektor perlombongan, perladangan dan juga perniagaan. Kaum bumi putra, iaitu especially kaum Melayu dan juga orang-orang asli yang ada, bertumpu, mereka semua tinggal di kawasan luar bandar dan menjalankan kegiatan ekonomi tradisional. Manakala, yang lain-lain, seperti orang India, mereka banyak tinggal di kawasan estate, ladang getah. Dan orang-orang Cina tinggal di kawasan bandar menjalankan aktiviti perniagaan. So keadaan inilah menyebabkan mereka terpisah dan berlaku kerenggangan hubungan kaum. Jadi kesannya masalah hubungan kaum ini berterusan sehingga selepas kemerdekaan dan menyebabkan peristiwa 13 Mei 1969. Jadi
inilah punca bermula daripada British yang mengutamakan sektor ekonomi. Dan kita faham kenapa British utamakan sektor ekonomi. Sebab British dia mengutamakan kekayaan. Ingat mengutamakan kekayaan, mengutamakan keuntungan berbanding untuk menyatu padukan kaum. Memang tak ada niat itu. Niat mereka hanyalah untuk keuntungan, keuntungan, keuntungan. Okay. So itu British. Jadi ini menyebabkan pentadbiran British telah memisahkan mereka. Ya. Baik. Kemudian faktor yang kedua. Okey, ini yang pertama daripada sudut pentadbiran. Yang kedua, kegiatan ekonomi dan pertempatan. British sebenarnya memberikan tumpuan kepada perkembangan ekonomi yang berasaskan perlombongan biji timah dan perladangan getah. So, kegiatan ekonomi yang berbeza ini antara kaum menyebabkan pemisahan dari segi pertempatan. Rakyat juga terpisah dengan pertempatan yang wujud di kawasan perlombongan. Okay, perlombongan menjadi bandar. Kemudian estate-estate, ladang-ladang getah dan juga perkampungan. Dan keadaan ini menyebabkan setiap kaum kurang berinteraksi antara satu sama lain dan mewujudkan jurang ekonomi yang tidak seimbang. Kurang berinteraksi itu masalahnya. Okey. Sebab itu diwujudkan okey antara usaha-usaha kerajaan ialah melalui pendidikan iaitu sekolah-sekolah kebangsaan. Kamu tahu tak sebenarnya apa yang dimaksudkan dengan kebangsaan? Kebangsaan itu maksudnya apa? Okey, sekolah yang mengutamakan okey, mengutamakan dasar di peringkat kebangsaan, iaitu dasar di peringkat negara, iaitu untuk menyatupadukan semua kaum. Sebab itu sekolah kebangsaan membuka okey, kita kata pelajar daripada semua kaum untuk join. Sebab itu maaf cakaplah dekod. Okey, pendidikan pendidikan mewujudkan perbezaan pemikiran dalam kalangan rakyat berbilang kaum. Jadi perbezaan pemikiran itu okey, baik vernacular tu apa cikgu? Baik, bagus. Okey, cikgu akan tuliskan okey di bawah ini. Okey, apa itu vernacular? Maknanya apa itu pendidikan vernacular? Okey, pendidikan vernacular bermaksud okey, sistem pendidikan okey yang menggunakan okey bahasa ibunda sebagai bahasa pengantar okey dalam pendidikan, dalam proses pembelajaran. Itu sekolah vernacular. Maksudnya kalau sekolah vernacular Melayu, maknanya sistem pendidikan dia mengajar, guru-guru dia mengajar menggunakan bahasa Melayu. Kalau sistem pendidikan vernacular Cina, maknanya sekolah yang menggunakan bahasa Cina sebagai bahasa pengantar. Kalau sekolah Tamil, maknanya gunakan bahasa Tamil. Dan kalau sekolah Inggeris, menggunakan bahasa Inggeris sebagai sebagai bahasa pengantar dalam proses pembelajaran. Ya, yeah, ada soalan nak tanya? Cikgu rasa macam ada pelajar nak tanya je tadi. Nak tanya apa tu? Boleh berikan, boleh bertanya sekarang. Tak ada masalah, boleh onkan mic dan tanya bila-bila masa. Ya. Yeah. Okey. Baik. Alia nak tanya apa dia? Hello. Ya. Bahasa ibunda tu apa? Bahasa klasik ke? Bukan bahasa ibunda, bukan bahasa klasik. Bagus soalan ni. Okey. Mungkin cikgu tak mention kan ni. Apa itu bahasa ibunda? Maknanya bahasa ibunda ialah bahasa bahasa pertuturan. Pertuturan mengikut kaum. Itu bahasa ibunda. Bahasa pertuturan mengikut kaum. Maknanya kalau orang India, okey, bahasa ibunda dia ialah bahasa Tamil. Kalau orang Cina, bahasa ibunda dia ialah bahasa Mandarin ataupun bahasa Cantonese. Itu bahasa pertuturan mengikut kaum. Kalau orang Melayu, bahasa Melayulah. Itu bahasa ibunda. Maksudnya bahasa yang digunakan setiap hari.
Okey. Oh, okey. Itulah dia. Baik, baik, bagus. Okey. So, itulah dia sistem pendidikan. Dan British telah pecahkan. Zaman British dulu, ada 5 buah sekolah. 5 jenis sekolah. Pertama, sekolah Melayu. Yang kedua, sekolah vernacular Cina. Yang ketiga, sekolah vernacular Tamil. Dan yang keempat, sekolah vernacular Inggeris. Sekolah Inggeris lah. Dan yang kelima, sekolah agama. Iaitu sekolah pondok dan sebagainya. Jadi, bila terpecah-pecah macam ni, macam mana nak bersatu? Pendidikan pun dah dipecah-pecahkan. Ya. Jadi, dan daripada banyak-banyak sekolah ni, sekolah yang paling mendapat keutamaan ialah sudah tentu sekolah Inggeris. Sekolah Inggeris, siapa-siapa pelajar yang masuk sekolah Inggeris, dia senang dapat kerja dalam pentadbiran British. Dan dalam banyak-banyak sekolah ni, sekolah mana yang paling daif, yang paling kita kata tertinggal, iaitu sekolah mana? Sekolah Tamil. Sekolah Tamil, sebab sekolah Tamil ni berada di estate-estate getah. Waktu awal tahun, biasanya satu kelas dekat 20 orang, 30 orang. Menjelang akhir tahun, pelajarnya yang datang sekolah tu cuma 2 atau 3 orang. Yang lain pergi mana? Yang lain pergi ikut bapak dia pergi menoreh getah. Jadi, sekolah-sekolah Tamil antara sekolah yang daif lah, paling daif pada waktu itu. Jadi, sistem pendidikan sendiri telah memecah belahkan para penduduk di negara kita. Itu untuk pemahaman kamu ya. Baik. Kemudian, okey, satu lagi kesan dasar British iaitu fahaman politik. Di mana kalau kita lihat, okey, fahaman politik. Politik berasaskan kaum. Bermula dengan penubuhan parti politik sebelum kemerdekaan hingga kini. Okey. Polarisasi kaum. Apa itu polarisasi? Polarisasi ini sebenarnya adalah kita kata kepelbagaian kaum. Okay. Kepelbagaian kaum ini disebabkan oleh perbezaan kegiatan ekonomi dan juga pertempatan. Dan ini menyebabkan parti-parti politik ini memperjuangkan kepentingan kaum masing-masing. Dan isu yang diperjuangkan berkaitan dengan bahasa, budaya, pendidikan dan ekonomi, ini menyebabkan hubungan antara kaum di negara ini makin keruh, makin tak elok. Okey, semasa sebelum penubuhan sebelum kemerdekaan lagi, kita ada parti apa? Kita ada parti UMNO, mewakili kumpulan orang-orang Melayu. Okey. Manakala kita ada MCA, mewakili orang-orang Cina. Dan MIC, mewakili orang-orang India. Jadi, penubuhan parti-parti politik ini yang berasaskan kaum menyebabkan lagilah tak dapat nak bersatu padu. Jadi, kalau kita lihat, mereka ini hanya bersatu sebagai apa? Sebagai apabila mereka bersatu dalam pilihan raya dan mereka menjadi parti apa? Parti Perikatan. Okey, Parti Perikatan. Dan akhirnya menjelang tahun-tahun 80-an, dia menjadi barisan nasional. Betul? Menjadi barisan nasional. Ya, yeah. Tetapi parti-parti ini masih wujud sampai sekarang dan mereka masih lagi okey diwujudkan untuk kepentingan kaum-kaum tertentu sahaja. Sebab itu sebenarnya parti-parti yang berasas kaum ini tidak relevan lagi pada zaman sekarang. Sepatutnya kita telah parti-parti ini dibubarkan dan diwujudkan satu parti yang berasaskan matlamat. Okey, matlamat untuk memajukan negara, matlamat parti untuk mencapai untuk mengelak daripada rasuah dan supaya rakyat semua mendapat keadilan. Jadi sebab itu zaman sekarang ini wujudlah parti-parti seperti apa? Seperti parti politik seperti Parti Keadilan, Keadilan Rakyat, kemudian juga parti kita kata apa Tindakan Demokratik, Tindakan Demokratik. So ini adalah parti-parti yang berasaskan matlamat dan dia membuka kepada semua kaum untuk sertai.
So kita patut wujudkan parti-parti seperti ini. Parti yang berasaskan matlamat, keadilan rakyat, tindakan demokratik dan sebagainya. Parti harapan, parti bersatu, itu matlamat dia. Bukan parti berasaskan kaum seperti ini yang menyebabkan kita terpecah-pecah dan terpecah, dan berpecah belah. Dan sebenarnya siapa yang ajar ni? British lah juga. British lah juga. Okey. Macam mana British ajar? Kami ingat lagi tak? Semasa okey sejarah tingkatan 4, kami belajar tentang okey iaitu bab yang kelima, Persekutuan Tanah Melayu 1948. Okey, kita tahu bahawa Malayan Union, bab 4 Malayan Union ditentang okey oleh seluruh rakyat Tanah Melayu, menentang Malayan Union. So nak digantikan dengan yang PTN, maka British wujudkan jawatan kuasa, jawatan kuasa kerja. Ini kalau korang ingat ni memang korang hebat ni. Ingat lagi ke sejarah tingkatan 4? Bab 5, Persekutuan Melayu 1948. Ingat lagi tak? Ingat ke tak? Ingat. Perasan tak? Jawatan kuasa kerja itu dianggotai oleh 3 wakil. Wakil Raja-Raja Melayu, kemudian wakil British dan juga wakil UMNO. British kat sini, okay, dia memilih UMNO. Maknanya dia memilih parti yang mewakili kaum terbesar. Dia pilih itu untuk bekerjasama dan untuk membentuk Persekutuan Tanah Melayu 1948. Daripada situ kita tahu bahawa British sebenarnya dia memang pilih itu sengaja saja untuk apa? Untuk supaya terpecah-pecah. Kenapa dia tak ambil je seperti Putra AMCJA masa tu kan? Patutnya Putra lagi ramai, kemudian dianggotai oleh pelbagai kaum. Kenapa tak ambil Putra? Kenapa tak ambil MCJA? Kerana British ingin mengekalkan dasar pecah dan perintah. Sebab tu diambil wakil UMNO. Nampak tak? Okay. Jadi kita ni nampak sebenarnya the real villain sebenarnya dalam Malaysia ni sebenarnya, the real villain sebenarnya adalah British. Tapi kita ni kan, bila sebut je penjajahan, oh zaman Jepun dulu, balik-balik Jepun, balik-balik Jepun. Zaman Jepun dulu, oh zaman komunis dulu, kan? Padahal the real villain sebenarnya adalah British. Tapi kita semua obat British. Yalah, obat British tu ada jugalah penjajahan negara kita, kan? Tapi Jepun dulu, oh, Jepun balik. Tapi apa? Komunis, komunis pula, kan? Jadi sentimen-sentimen kita menyalahkan. Kalau lah cikgu lagi ada masa tu. Yeah. Kan? The real villain. Okay. Okay, kita ada. Okay, cikgu ada ni tau. Ada maklumat tambahan. Okay, korang tahu tak? Macam mana kita nak tengok sebenarnya the real villain? Sebenarnya back to 1948. Okay. Waktu itu negara kita mengalami darurat. Dan okey, kita tahu bahawa darurat kerana apa? Kerana ancaman komunis. So, British telah menghantar tentera-tenteranya untuk menyerang satu kawasan dipanggil Batang Kali. Batang Kali di Selangor, okey, di situ memang ramai penduduk-penduduk Cina. Memang ramai penduduk-penduduk Cina, eh. Dan okey, British telah hantar tentera ke kawasan itu untuk dia diberi arahan, British diberi arahan, tentera-tentera itu diberi arahan untuk menghapuskan ancaman komunis di situ. Baik, apa yang British buat? Tentera-tentera British itu, mereka pergi ke sana, mereka menyerang Batang Kali itu dan mereka telah menangkap 25 orang. Ya, 25 orang, orang-orang Cina di situ dan mereka semua telah dibunuh. Sebenarnya mereka menangkap 26 orang. Tapi seorang telah berjaya melarikan diri, bersembunyi di sungai dan buat-buat mati. Ini cerita. Ini cerita sebenar tau. Buat-buat mati. 25 yang lain tu mati. Okey. Jadi, okey, yang hidup tu telah pun okey berjumpa dengan keluarganya dan menceritakan hal sebenar. Hal sebenarnya adalah 25 orang tu, okey, orang-orang Cina itu tidak menyokong langsung komunis. Malah mereka membenci komunis sebab komunis yang berada di dalam hutan
di Batang Kali itu semua, komunis-komunis itu sering mengganggu orang-orang Cina yang berhampiran hutan itu dengan minta ubat lah, merampas makanan lah, apa semua. Jadi orang Cina-Cina itu, mereka tak membantu pun komunis. Tetapi tentera-tentera British ini telah datang menangkap 26 orang ini dan mereka tak melawan pun. Mereka menyerah diri dan letakkan tangan di belakang, disuruh duduk. Tetapi tentera-tentera British itu telah menembak seorang demi seorang mati begitu sahaja. Ha, menembak di belakang tau. Maknanya tanpa melawan, mereka ditembak mati 25 orang itu. Ha, okey. Jadi dengan apa? Kesian. Yes, kesian. Kan? Dan jadi orang yang selamat itu dia ceritakan hal yang sebenar. Jadi benda ni telah dirujuk kepada British, okey, dan satu suruhanjaya untuk menyiasat perkara ini telah berlaku ya, di British pada tahun 1970. Mereka buat okey laporan dan mereka nak buat penyiasatan. Namun penyiasatan itu akhirnya ditutup. Kerana apa? Okey, British memberi alasan bahawa okey, mereka sebenarnya perlu buat begitu supaya mereka semua ini yang mati itu tidak memberi bantuan lagi kepada komunis dengan alasan itu. Namun ada pihak-pihak keluarga-keluarga yang si mati ini yang berusaha untuk mendapatkan hak buat laporan ke okay, balai polis di Malaysia dan Malaysia pula okey salurkan ke British. Namun okey, perkara itu telah ditutup dan akhirnya tamat begitu sahaja. Nampak tak? Maknanya apa? Maknanya yang jahat, the real villain sebenarnya adalah British. The real villain sebenarnya adalah British. Begitu juga satu lagi, iaitu yang berkaitan peristiwa di Pahang, di mana kita tahu Mat Kilau, all the Mat Kilau Datuk Bahaman, penentangan terhadap British kan. British buat apa tahu? Mereka serang satu kampung, iaitu dipanggil Kampung Budu. Kampung Budu, iaitu di Pahang. Mereka, di situ tak ada pun Datuk Bahaman, Mat Kilau apa semua. Tapi dikhabarkan kampung itu pernah menjadi tempat tinggal Mat Kilau dan Datuk Bahaman untuk sementara waktu. Dan pada British datang, Mat Kilau dengan Datuk Bahaman semua tak ada pun kat situ. Tapi satu kampung telah dibunuh dan dibakar rumahnya semua. Siapa buat? Tentera-tentera British. So, British sebenarnya adalah the real villain. Jadi itu sejarah-sejarah yang sebenarnya telah disembunyikan selama ini. Tapi kita ni asyik dimomokkan dengan apa? Oh, yang jahat tu Jepun, yang jahat tu komunis. Kita tak nampak British tu sebenarnya the real villain. Hei, bilalah orang kita nak sedap? Okay. Geram je bila cerita ni. Panas hati ya. Panas hati. Hei, geram. Okay, baik. Tak apa. Dan emosional pula cikgu hari ni. Baik. So, kalau kita lihat. Baik, inilah dia kesan dasar British ya. Iaitu dari sudut pentadbiran, kegiatan ekonomi dan pertempatan yang telah dipecah-pecahkan, sistem pendidikan dipecahkan juga mengikut sekolah vernacular, fahaman politik, wujudnya politik berdasarkan kaum. Jadi, ini semualah empat faktor ini menyebabkan perpaduan kaum tidak dapat dicapai semasa pentadbiran British. Baik, so korang dah dengar macam-macam cerita yang hari ini kan? So, apa pendapat korang tentang masalah perpaduan dan tindakan-tindakan British ni? Apa pendapat korang? Boleh tuliskan dalam Zoom chat. Apa pendapat korang tentang semua perkara-perkara yang berlaku ini? Kan? Saja je nak tarik isu kan? Kan? Sebab cikgu nak dapatkan korang punya feedback. Adakah korang semua sedar benda ni ataupun korang rasa macam perkara itu telah pun berlalu? Biarkanlah cikgu. Pada pendapat saya, saya tetap sokong Jerman. Kan? Kan? Itulah kau. Kan? Orang cerita lain, kau tanya lain. Baik. Cikgu, tapi kan kenapa dulu cikgu kata British menjajah balik? Berbanding menjajah. Okey, baik. Dia yang paling baik kerana di sebalik watak jahat tu, dia masih sanggup berpura-pura baik. Dia baik sebab apa? Dia sanggup berpura-pura baik. Berpura-pura baik dengan kita dan juga
at least British ada jugalah memberi sedikit benefit pada negara kita, iaitu okay, British jugalah yang telah memulakan pembinaan landasan kereta api. Okay, kereta api okay, di daripada Taiping ke Port Well, kemudian daripada Kuala Lumpur ke Port Klang. So dia memulakan landasan kereta api. Maknanya banyak juga pembangunan okay, yang telah dilakukan oleh oleh British di negara kita. Tapi bukan banyaklah. Itu pun untuk kepentingan dia juga kan. Kenapa buat landasan kereta api daripada KL ke ke Port Klang? Sebab KL adalah pusat pelombongan. So bila dapat biji timah, naik kereta api sampai ke Port Klang, dan daripada Port Klang naik kapal terus hantar pergi Britain. Same goes to okay, landasan kereta api daripada Taiping ke Port Well, sama. Taiping adalah pusat pusat pelombongan. So biji timah dinaikkan dalam kereta api, kemudian bawa pergi ke Port Klang, Port Well, dan daripada Port Well naik kapal terus hantar ke Britain. So kemajuan yang dia buat itu, memanglah kita menerima kemajuan tempiasnya. Okay, kita menerima tempiasnya. Tapi sebenarnya untuk kepentingan dia. Kan? Jalan raya pun sama. Jalan raya dibina pun sama untuk kepentingan dia juga. Kan? Tapi kita dapatlah merasa jalan tar tu lah apa semua kan. Jadi adalah sedikit kemajuan yang kita dapat nikmati jugalah. Kira-kiranya British lagi baiklah dengan daripada Jepun. Jepun sebelum dia tinggalkan, dia bakar okay, ada kawasan-kawasan seperti Sandakan, dia bakar hangus apa semua kan. Jadi well, Britain bolehlah, tapi penjajah is penjajah lah kan. So kita tak bolehlah menganggap bahawa jajah, ini isu sensitif.